Assalamualaikum semua Saya Muhammad Fakhrul Hazim bin Muhammad Yunus 28278 Dan bersama dua orang rakan saya Iaitu Abdul Najmi dan juga Adlan Shah Akan membuat perkongsian Mengenai perkara 74 Perlembagaan Persekutuan Bagi subjek GMGAJ 2013 Iaitu Perlembagaan Malaysia Baiklah saya mulakan pembentangan dengan bahagian pengenalan terlebih dahulu. Perkara 74 dalam Perlembagaan Persekutuan Malaysia merupakan salah satu peruntukan penting kerana ia menetapkan pembahagian kuasa pengumalan undang-undang antara Parlimen dan Dewan Undangan Negeri. Secara ringkas, Parlimen berkuasa dalam senarai persekutuan dan senarai bersama manakala Dewan Undangan Negeri berkuasa dalam senarai negeri dan senarai. Bersama contohnya, pendidikan Pertahanan dan hal ehwal luar negeri adalah di bawah parlimen. Manakala undang-undang Islam tanah dan pertanian adalah di bawah negeri. Bagi perkara dalam senarai bersama seperti kesihatan dan perancangan bandar, kedua-dua kerajaan boleh mengubah undang-undang. Tetapi, undang-undang persekutuan akan diutamakan jika berlaku penjagaan. Sistem ini penting kerana ia menyimbangkan kesatuan negara dan autonomi negeri. Dari sudut isu semasa, semasa COVID-19 timbul persoalan tentang kuasa negeri dalam kesihatan awam. Tetapi akhirnya undang-undang persekutuan diutamakan demi keseragaman. Pada tahun 2024, Mahkamah Persekutuan membatalkan beberapa peruntukan enakmen kanun jenayah syariah Kelantan kerana negeri telah melampaui bidang kuasa yang diperuntukkan. Kesimpulannya, perkara 74 bukan hanya peruntukan undang-undang di atas kertas, tetapi ia berperanan sebagai panduan praktikal untuk mengelakkan konflik antara kerajaan persekutuan dan negeri serta memastikan kedaulatan undang-undang di Malaysia sentiasa terjamin. Saya teruskan dengan bahagian kerangka teoritikal kuasa pengembalian undang-undang di bawah prinsip 74. Kerangka ini berasaskan prinsip federalisme iaitu kuasa dibahagikan antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Tujuannya adalah untuk menyeimbangkan kesatuan negara dengan autonomi tempatan. Dalam perkara 74, pembahagian kuasa dijelaskan melalui tiga senarai. Pertama, senarai persekutuan yang merangkumi perkara penting pada peringkat nasional seperti pertahanan, hal ehwal negeri dan dasar ekonomi. Dengan memutuskan kuasa ini, keseragaman dapat dicapai. Sebagai contoh, semasa COVID-19, arahan kesihatan persekutuan diutamakan berbanding peraturan negeri bagi memastikan pendekatan konsisten. Kedua, senarai negeri yang memberi kuasa kepada negeri untuk mengubah undang-undang berkaitan tanah, kerajaan tempatan dan undang-undang Islam ini penting kerana ia mengambil kira keunikan budaya, sosial dan ekonomi setiap negeri. Namun kuasa ini ada had supaya tidak bertemu dengan kuasa persekutuan. Ketiga, senarai bersama yang melibatkan perkara seperti kesihatan awam dan kebajikan sosial. Kedua-dua kerajaan boleh mengubah undang-undang dalam bidang ini. Tetapi, jika berlaku percakapan, undang-undang persekutuan akan diutamakan. Selain itu, Malaysia mempunyai plurisma undang-undang iaitu kewujudan undang-undang sivil dan undang-undang Islam. Contohnya, penting ialah kes tahun 2024 apabila Mahkamah Persekutuan membatalkan beberapa peruntukan elemen kanun jenayah syariah negeri Kelantan kerana negeri telah melebihi bidang kuasanya. Ini menegaskan bahawa keunggulan perlembagaan tetap menjadi asas utama. Secara keseluruhannya, perkara 74 bukan sahaja mencerminkan prinsip federalisme tetapi juga memastikan keseimbangan antara kuasa persekutuan dan negeri. Dalam masa yang sama, badan kehakiman memainkan peranan penting untuk menegakkan keunggulan perlembagaan sekiranya berlaku pertindihan atau konflik undang-undang. Saya lanjutkan dengan bahagian proses praktikal melang undang-undang di bawah perkara 74. Untuk melaksanakan kuasa ini, langkah pertama adalah menentukan peringkat kerajaan yang berkuasa dalam sesuatu perkara. Jika perkara itu penting untuk keseragaman nasional, ia jatuh di bawah kuasa persekutuan. Contohnya, dalam pelan induk ekonomi digital pada tahun 2021, kerajaan persekutuan mengubah undang-undang berkaitan keselamatan cyber dan e-dagang. Prosesnya bermula di kementerian, dibawa ke parlimen, dibahaskan dan diluluskan. Kuasa negeri pula lebih tertumpu kepada isu tempatan. Misalnya, pada tahun 2022, negeri Perlis mengubah undang-undang pengzonan pertanian untuk membantu petani mengoptimumkan penggunaan tanah. Proses ini melalui Dewan Undangan Negeri dengan rundingan bersama pihak kepentingan tempatan. Bagi perkara dalam terai bersama, kedua-dua kerajaan boleh berperanan. Sebagai contoh, dalam aspek keselamatan pekerjaan pada tahun 2023, kerajaan persekutuan menetapkan piawaian nasional manakala negeri seperti Johor melaksanakan tata latihan dan pemeriksaan mengikut keperluan industri tempatan. Selain itu, peranan badan kehakiman amat penting. Mahkamah Persekutuan berfungsi memastikan sepadan perlembagaan dipatuhi. Contohnya, pada tahun 2024, timbul pertikaian mengenai kutipan cukai pelancongan dan mahkamah menegaskan bahawa undang-undang persekutuan mesti diutamakan apabila bercanggah dengan undang-undang negeri. Kesimpulannya, perkara 74 bukan hanya teori tetapi ia dilaksanakan secara praktikal melalui peranan Kementerian Persekutuan, Dewan Undangan Negeri dan Badan Kehakiman. Hasilnya ia memastikan kesepaduan negara tetap terjaga pada masa yang sama memberi ruang kepada autonomi negara dengan adanya kawalan kehakiman yang jelas. Assalamualaikum, nama saya Samsat Ustaz Syabir Abdul Rashid, nombor metrik 2830 uh, Berikut, Berikutnya adalah pembandingan pelaksanaan kuasa pengubalan undang-undang di Malaysia dan Indonesia. Di mana Malaysia pelaksanaan perkara 74 mengikut proses tersusun di mana dasar persekutuan digunakan pakai di seluruh negara. Manakala negeri menyesuaikan pelaksanaan mengikut keperluan tempatan. Contohnya, Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 2023 menetapkan jawatan minimum keselamatan tempat kerja dan dan negeri seperti Johor dan Pulau Pinang. Melaksanakan pemeriksaan, program latihan serta strategi pembentuhan yang sesuai dengan industri tempatan. Negeri-negeri di Malaysia mengekalkan autonomi tertentu dalam bidang seperti pengurusan tanah, perancangan bandar dan undang-undang Islam. Walau bagaimanapun, negeri mestilah mematuhi garis panduan persekutuan bagi perkara dalam senarai bersama untuk memastikan keseragam nasional. Perkataan ini membolehkan negeri menangani isu tempatan dengan fleksibel. Tetapi tetap berada dalam kerang kerangka perlembagaan yang ditetapkan. Sebaliknya di Indonesia wilayah mempunyai autonomi legislatif yang lebih luas seperti semasa uh, semasa pandemik Covid-19 uh, Jawa Barat melaksanakan institusi uh, pendidikan yang berbeza daripada arah nasional menunjukkan kebebasan wilayah untuk menyelesaikan dasar mengikut konteks tempatan. Wilayah di Indonesia juga boleh mengubah undang-undang mengenai percukaian kesihatan dan pendidikan secara bebas. Contohnya, Kalimantan Timur melaksanakan peraturan alam sekitar yang bercanggah dengan dasar nasional. Pengawasan kehakiman membezakan dua-dua sistem. Di Malaysia, mahkamah Persekutuan berperanan menyelesaikan pertikaian antara antara pihak berkuasa persekutuan dan negeri memastikan ke keunggulan undang-undang persekutuan seperti dalam kes kutip cukai pelancong 2024. Di Indonesia, penglibatan kehakiman lebih di ditersen analisis uh, mahkamah dan majlis wilayah mentafsir undang-undang secara bebas memberi fleksibel tetapi kadang-kala menghasilkan ketidakkonsistenan. Koordinasi pentadbiran juga berbeza. Malaysia menggunakan jawatan antara kerja untuk melaksanakan dasar kolaboratif. Contohnya, Pelan Induk Ekonomi Digital 2021 memerlukan Kementerian Persekutuan Ko berkoordinasi dengan pihak berkuasa negeri dalam hal infrastruktur digital, keselamatan cyber dan e-dagang. Memastikan piawaian nasional dipatuhi dipatuhi sambil men, menyesuaikan menyesuaikan mengikut keperluan tempatan sebaliknya wilayah di Indonesia kebanyakan melaksanakan dasar bebas mendorong in, inovasi tetapi kadang-kadang menghasilkan keputusan yang tidak seragam dan pelaksanaan dan kesiapsiagaan teknologi kesimpulannya pendekatan Malaysia mendekat ke seragaman pematuhan undang-undang pengorganisasian hakim atau autonomi negeri dalam batas pelbagai mana negara sistem Indonesia menekankan autonomi wilayah, prestabiliti operasi dan inovasi tempatan. Perbandingan ini jelas menunjukkan perbezaan pendekatan terhadap pelaksanaan kuasa pengubahan undang-undang sambil menekankan kekuatan dan cabaran masing-masing dalam sistem. Okey, sekarang saya akan menghuraikan cabaran dalam pelaksanaan perkara 74 di Malaysia. Antaranya salah satu cabaran utama ialah pertindak pertindihan bidang kuasa dalam perkara bersamaan. Contohnya dalam pendidikan kerajaan persetujuan menetapkan standard kurikulum kebangsaan tetapi negeri seperti Sabah dan Sarawak melaksanakan program pendidikan serantau untuk mencerminkan budaya mencerminkan budaya dan bahasa tempatan. Situasi ini di kalang di kadang -kala menimbulkan konflik atau kelewatan dalam penguatkuasaan dasar menunjuk ke kesukaran penyimbangan pengawasan persekutuan dengan autonomi negeri. Cabaran kedua berkait dengan perbezaan sumber antara negeri yang memberi impak kepada pelaksanaan dasar Misalnya inisiatif tenaga boleh Uh, dipembaharui di bawah dasar teknologi hijau dilaksanakan tidak sekata uh, Selangor dan Pulau Pinang berjaya laksana program inisiatif tenaga solar tetapi negeri kecil seperti Perlis menghadapi kekurangan kepakaran dalam uh, kepastian pentadbiran Capaian Satu ketiga ialah kekurangan penyelaras dalam dasar kesihatan awam semasa wabak denggi 2022 beberapa negeri melaksanakan langkah kawalan vektor secara tempatan selaras sepenuhnya dengan garis panduan persekutuan menyebabkan keberkesanan tidak balas berbeza antara negeri akhir sekali kekeliruan orang awam mengenai tanggungjawab persekutuan uh, juga menjejaskan pematuhan pematuhan Contohnya dalam peraturan keselamatan manakala standard persekutuan perlu di di kuasa oleh pihak berkuasa negeri menyebabkan ketidakpastian bagi pengusaha dan yang beroperasi di pelbagai negeri. Melainkan ini cabaran-cabaran ini memerlukan penambahan penambahbaikan mereka di semua penyelarasan penguat kuasa negeri. Pengukuhan kapasiti, kapasiti pentadbiran peringat peringatkan Uh, negeri dan peningkatan kesedaran orang awam mengenai tanggungjawab pengubalan undang-undang dengan langkah ini Perkara 74 dapat menyapai objektif itu Kekuatan dan kelemahan dalam pelaksanaan Perkara 74 Salah satu kekuatan utama ialah kejelasan perlembagaan Perkara 74 memperincikan kuasa persekutuan dalam negeri menjadikan asas untuk menyelesaikan pertikaian kuasa persekutuan dan negeri dalam bidang kuasa uh, penguasaan kehakiman khususnya mahkamah persekutuan uh, memastikan konflik ini antara pihak berkuasa persekutuan uh, negeri ditangani dengan keberkesanan sekaligus mengekalkan keseragaman di seluruh negara kekuatan kedua ialah stability negeri negeri-negeri boleh menyesuaikan dasar persekutuan mengikut keadaan tempatan sambil kekalkan selaras dengan objektif nasional. Contohnya, Selangor dan Pulau Pinang berjaya melaksanakan program inisiatif tenaga solar di bawah dasar teknologi hijau manakala bahawa Manakala Sabah dan Sarawak dapat mengintegrasikan elemen serantau ke dalam kurikulum kebangsaan menunjukkan pengiktirafan ke budaya dan keperluan tempatan. Walau, walau bagaimanapun terdapat kekuatan ini dan kelemahan kelemahannya juga jelas uh, Pertindihan bidang kuasa dalam perkara bersamaan menimbulkan kekaburan undang-undang dalam cabaran penguatkuasaan Seperti variasi dan program pendidikan peraturan keselamatan makanan dan tindak balas kesihatan awam Selain itu, perbezaan sumber dan kapasiti negeri menghadkan pelaksanaan dasar yang seragam Contohnya, polis lambat melaksanakan, melaksanakan program tenaga bu tenaga boleh diperbaharui berbanding Selangor dan Pulau Pinang. Akhir sekali, kekeliruan orang awam mengenai tanggungjawab pengawal seliaan menjelaskan pematuhan warga dan perniagaan yang beroperasi di beberapa negeri mungkin tidak pasti. Pihak berkuasa manakala yang bertanggungjawab sekaligus mengurangkan konsisten penguatkuasaan. Secara ringkasnya, kekuatan perkara empat terletak pada ke kejelasan undang-undang pengawasan persekutuan dan kemampuan negeri menyesuaikan dasar mengikut konteks tempatan. Kelemahan muncul daripada pertindahan kuasa perbezaan kapasiti negeri dan kekeliruan orang awam. Mengenal pasti kekuatan dan kelemahan ini penting bagi memperbaiki penyelesaian persekutuan negeri dan meningkatkan pelaksanaan dasar mengekalkan keseimbangan antara keselamatan nasional dalam hospitality serantau. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Muhammad Abdul Najibi bin Rosli, nombor metrik 282813 akan berkongsikan tentang kajian kes mengenai penyelarasan persekutuan negeri dalam pelaksanaan dasar teknologi hijau Malaysia. Khususnya dalam bidang tenaga yang boleh diperbaharui. Di bawah perkara 74 Kedua-dua kerajaan persekutuan dan negeri mempunyai kuasa yang bersamaan dalam perkara berkaitan tenaga dan alam sekitar. Kerajaan persekutuan telah menetapkan insentif tenaga solar bagi mencapai objektif nasional seperti pengurangan pelepasan karbon dan promosi tenaga lestari. Negeri bertanggungjawab melaksanakan program ini secara tempatan termasuk pendaftaran peserta, pemantauan pematuhan dan sokongan tambahan. Negeri Selangor dan Pulau Pinang telah berjaya melaksanakan program dengan berkesan disebabkan struktur pentadbiran yang kukuh dan kepakaran teknikal yang mencukupi. Sebaliknya, Perlis dan Kelantan menghadapi cabaran akibat kekurangan sumber manusia, pembangunan infrastruktur yang perlahan dan kurangnya kempen kesedaran tempatan. Ini telah menyebabkan pelaksanaan ini tidak sekata. Kajian kes ini juga telah menekankan kepentingan penyelarasan dan komunikasi antara persekutuan dan negeri. Negeri yang telah mengadakan perbincangan kerap dengan agensi persekutuan telah mencapai tahap pematuhan dan keberkesanan yang lebih tinggi. Manakala bagi negeri yang dengan struktur komunikasi yang lemah telah menghadapi kelewatan dan kadar penyetaraan rendah. Kesimpulannya di sini, dasar teknologi hijau menunjukkan bahawa kejelasan perlembagaan sahaja tidak mencukupi tetapi keberkesanan pelaksanaan bergantung kepada kapasiti negeri penyelarasan antara persekutuan negeri dan pelibatan awam akan memberi panduan yang penting supaya dapat memperkukuh kerjasama di dalam perkara yang bersamaan pada masa hadapan Seterusnya, saya akan memerincikan beberapa cadangan untuk menambah baik pelaksanaan Perkara 74 di antara Kerajaan Persekutuan dan Negeri. Yang pertama, memperkukuh mekanisme komunikasi former. Penubuhan platform tersusun seperti jawatankuasa gabungan Persekutuan Negeri secara berkala dan sistem pelaporan digital dapat meminimumkan kelewatan dan mengelakkan salah tafsir serta memastikan negeri dengan pentadbiran yang lemah menerima sokongan yang mencukupi. Yang kedua, memperkukuh kapasiti negeri melalui sokongan teknikal dan kewangan. Negeri-negeri kecil seperti Perlis dan Kelantan boleh diberikan program latihan, perkongsian sumber dan bantuan kewangan supaya mereka mampu melaksanakan arahan persekutuan secara berkesan sambil mengekalkan penyesuaian tempatan. Dan yang ketiga, meningkatkan kesedaran dan pelibatan awam seperti kempen pendidikan, bengkel dan botol dalam talian dapat memperjelas tanggungjawab di bawah kuasa bersamaan. Ini dapat memastikan rakyat dan perusahaan mematuhi peraturan dengan berkesan. Keempat, melaksanakan kerangka pemantauan dan penilaian yang sistematik. Penilaian berkala dan penanda aras prestasi membolehkan jurang pelaksanaan dikenal pasti lebih awal dan membimbing intervensi yang bersasar. Contohnya dalam pengambilan tenaga boleh diperbaharui di semua negeri. Akhir sekali, menyeimbangkan standard nasional dengan fleksibiliti tempatan. Undang-undang persekutuan menetapkan objektif dan piawaian yang minimum, manakala negeri menyesuaikan pendekatan mengikut konteks tempatan. Pendekatan ini dapat memastikan keutamaan nasional tercapai sambil memanfaatkan keupayaan tempatan. Melalui pelaksanaan cadangan-cadangan ini, Malaysia dapat meningkatkan keberkesanan praktikal perkara 74 dan memastikan hasil dasar lebih konsisten dan berkesan di semua negeri. Sebagai penutup, pemeriksaan terhadap perkara 74 menunjukkan peranannya yang penting dalam mengatur kuasa penggubalan undang-undang di antara kerajaan persekutuan dan negeri. Hal ini dapat mengekalkan keseimbangan federalisme di Malaysia. Pelaksanaan praktikal bergantung kepada beberapa faktor utama. Contohnya, kapasiti negeri, keberkesanan koordinasi antara kerajaan dan penglibatan masyarakat. Perspektif teoritikal menekankan keseimbangan di antara penyeragaman nasional dan penyesuaian tempatan. Hal ini dapat memastikan objektif persekutuan tercapai sambil memberi fleksibiliti kepada negeri. Analisis kekuatan dan cabaran menunjukkan bahawa walaupun perkara 74 menggalakkan federalisme, kerjasama, ketidaksamaan sumber, kepakaran teknikal dan komunikasi boleh menyebabkan hasil dasar yang tidak seragam. Kajian kes dasar teknologi hijau menekankan hal ini. Negeri yang proaktif telah mencapai hasil yang optimum, manakala negeri yang kapasiti lemah mungkin ketinggalan cadangan yang telah dibincangkan termasuk memperkukuh komunikasi, meningkatkan kapasiti negeri, meningkatkan kesedaran awam, melaksanakan pemantauan dan mengekalkan fleksibiliti dalam garis panduan persekutuan. Hal ini bertujuan untuk mengatasi cabaran ini dan memastikan pelaksanaan perkara 74 lebih berkesan. Kesimpulannya, perkara 74 kekal sebagai instrumen utama dalam mengekalkan keseimbangan kuasa di Malaysia. Kejayaannya bergantung pada kerjasama yang berterusan. Pembinaan kapasiti dan takbir urus adaptif memastikan kuasa penggubalan undang-undang dalam perkara bersekutu dilaksanakan secara cekap, adil dan renforsif di semua negeri. Demikianlah pembentangan kami mengenai perkara 74. Sekian, terima kasih.